Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Telefon pintar Sharp Aquos R2 Compact telah pun dilancarkan untuk pasaran Jepun semalam. Telefon pintar ini hadir dengan rekaan skrin 5.2 inci Full HD Plus, duit takuk yang terletak pada bahagian kamera dan dagu untuk pengimbas jap jari. Telefon pintar ini dijana dengan chip Snapdragon 845, memori 4GB RAM bersama storan 128GB dan bateri sebesar 2500mAh. HMD Global telah mengumumkan telefon bimbit mereka yang terbaru iaitu Nokia 106. Telefon bimbit ini hadir dengan ciri asas dengan skrin bersaiz 1.8 inci dan dilengkapi dengan papan kekunci fizikal berasaskan nombor, janaan chip MTK6261D, memori 4MB bersama storan 4MB dan ketahanan bateri sehingga 21 hari. Namun status kemasukan peranti ini ke pasaran tempatan masih belum diketahui. Selain itu, Lenovo pula telah melancarkan beberapa siri laptop model Yoga yang terbaru. Lenovo Yoga S730 hadir dengan rekaan yang nipis dan ringan, dijana dengan chip CPU Intel Core i5 dan i7, pilihan memori DDR4 sehingga 16GB bersama storan SSD sebesar 1TB. Model Yoga S730 ini akan mula dijual bermula Disember kelak pada harga bermula RM3,859. Manakala Yoga C930 dilancarkan dengan rekaan skrin 13.9 inci, dikuasakan dengan CPU Intel Core i5 dan i7, memori DDR4 16GB bersama pilihan storan sehingga 2TB dan mula dijual pada harga bermula RM6,044. Untuk model Yoga Book C930 pula, laptop ini dikuasakan dengan CPU Intel Core i5, memori DDR4 sebanyak 4GB bersama storan SSD sebesar 256GB. Laptop ini masih belum diletakkan harganya dan akan dijual bermula Disember kelak. Kubu gaming Acer Predator Seronos kini telah memasuki pasaran Malaysia. Kubu gaming ini dilengkapi dengan komputer desktop Acer Predator Orion 9000, CPU Intel Core i7 generasi ke-8, 16GB RAM DDR4, gabungan storan SSD 256GB bersama cakera keras 2TB dan kad grafik Nvidia GeForce GTX 1080 Ti. Acer juga telah meletakkan kerusi gaming TTS port versi Predator yang boleh diangkat dan dicondongkan sehingga 45 darjah dalam posisi zero gravity bersama subwoofer bergetar di belakangnya, dan kubu ini boleh dimiliki pada harga RM56,999. CIMB pula telah mengumumkan kerjasama strategik mereka dengan pembangun teknologi berasaskan rantaian blok iaitu Ripple. Hasil kerjasama ini membolehkan pengguna CIMB untuk membuat kiriman wang ke beberapa negara seperti Indonesia, China dan Singapura dengan menggunakan perkhidmatan SpeedSend. Akhir sekali semalam, Maxis telah mengumumkan kemaskini pelan Maxis One Prime mereka. Kini pengguna hanya perlu melanggan kepada pelan telco yang berharga serendah RM98 dan pelan jalur lebar serendah RM89 dengan penyematan sehingga RM180. Melalui pelan ini, ia membolehkan pengguna untuk membuat panggilan tanpa had dan menerima diskaun sehingga 50% untuk peranti terbaru. Jadi itu sahaja rakaman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Kita berjumpa lagi di minggu hadapan.